Sentuhan apa? Mata. Betul? Nak tengok. Saya tengok mata. Tengok. Ha, kali segar dengan saya lah. Saya tengok. Siapa yang berani tengok saya? Kena sentuhan mata. Tu. Nombor satu. Kalau bercerita dengan orang, tengok akan nak beli rumah ni ke? Kita tengok, tak tengok, tengok, tak tengok. Memang tak ada lah. Jangan cakap close lah. Tak ada. Nombor satu, sentuhan mata kena ada. Kena biasakan. Saya tengok setiap daripada. Tapi saya renung kalau orang tu patah balik, orang tu segar dengan saya. Dia tak ada keyakinan lagi. Dia macam, kira dengar je lah. Kan? Sentuhan mata tu main peranan tau. Sebab kalau orang tenung, tenung betul-betul. Sebab ada pepatah kata, dia kata dari mata turun ke hati. Ya, yes, betul. So, sentuhan mata nombor satu. Nombor dua apa dia? Sentuhan kelakuan. Kena fahami apa dia sentuhan kelakuan. Sentuhan kelakuan. Macam saya bercakap, bergoyang tak semua? Bergoyang. Luar dalam bergoyang, tuan-tuan. Ha, bergoyang. Sebab apa? Sentuhan kelakuan tu yang akan boleh menaikkan motivasi kita, betul tak? Kita mendengar tu pun sedap, tengok bahasa tubuh dan sebagainya, dinamakan sentuhan kelakuan. Kena master yang ni. Tak boleh sembang, ya betul, ini okey, tak boleh, tak boleh kaku, tak boleh. Dia kena ada sentuhan kelakuan tu kena ada. Nombor tiga, sentuhan apa? Dia bukan sentuhan fizikal. Mesti ada bertepuk tampar dengan bayar. Tapi cuma yang dibenarkan lah. Contoh kadang-kadang abang ni, macam, boleh lah bang, abang belilah. No. Kita pegang sikit lah. Ini sentuhan fizikal ni kena berlaku. Dia tak boleh, sebab apa? Kadang-kadang kita, aura kita ni, tuan-tuan, setiap hari dia ada kehendak dia. Kadang-kadang ada hari contohnya ada pasangan, kadang-kadang hari tak dia peluk, dia rasa macam macam lain macam, betul tak? Kalau dia peluk pun dia rasa lain macam, betul tak? Ha, itu lain lah, bahasa lain je lah kan? Ada lain macam tu dia. So sentuhan fizikal kena ada. But, paling hebat, yang paling kita kena kuasai adalah sentuhan perasaan. Kalau kita rasa benda ni bagus, macam mana kita nak transfer bagus tu menusuk dalam hati dia. So, sentuhan perasaan ni paling hebat. Okey, dua. Cara dia paling mudah, memang kena berhadapan. Setuju tak? Inilah offline. Sama juga kita nak bagi kelas ke, kita boleh mengajar secara online, tapi sampai ke tidak? Belum tentu. Sebab apa? Kalau offline pun kita fail, lagi nak online kan? Online yang terbaik sebenarnya, nak menyampai cara terbaik, kita tengok. Ada pengajaran sebenarnya. Dan kita dah, mungkin kita dah belajar, tapi kita tak ambil peduli. Tuan-tuan pernah tengok tak orang India bersembang tadi pun? Pernah? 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 Tangan-tangan dia. Kadang tak ada orang tu, dia punya tangan. Pernah. Dia sembang lah, sisi tu. Ini contoh, betul? Tapi betul tak dia buat macam tu? Yang mendengar tu sama juga, dia pun jawab juga. Sebab apa? Sebab dia sampaikan dengan perasaan. Yang sampai tu pun sampai ke? Confirm. Tapi kita tak level situ. Tapi kalau kita tak level di situ, jangan pandai-pandai nak buat online lah. Belum lagi makam dia tak sampai lagi. Tak sampai lagi tuan-tuan. Jadi hafal, kuasai dan hafal empat teknik ni. Apa dia? Sentuhan mata, sentuhan kelakuan, sentuhan fizikal dan sentuhan perasaan. The best adalah sentuhan perasaan. Ini kalau kita dapat kuasai dia, insyaAllah kita boleh kuasai semua dunia marketing. Semua dunia, tak kisah. Tuan-tuan pergi masuk insurans, tuan-tuan champion. Tuan-tuan pergi masuk takaful, tuan-tuan champion. Tuan-tuan jual kuku, tuan-tuan champion. Sebab apa? Empat teknik ni tuan-tuan dah kuasai dia. Betul? Tapi the best sebenarnya sebab apa? Sebab tak lengkap tanpa apa? Tanpa penyampaian berkesan, betul? Jadi, nak berkesan, tuan-tuan kena kuasai satu ya. Teknik berada di pentas. Itu paling king lah. Kalau king di sini, semua akan jadi king. Setuju tak saya cakap? Sebab apa? Sama juga, ada empat punca ketakutan. Saya nak kongsikan lagi. Tadi empat teknik tau, dan empat punca ketakutan manusia. Yang pertama, manusia takut dengan hantu. Setuju tak? Setuju? Setuju. Confirm, kalau tanya ni, 80% takut dengan hantu. Confirm. Yang kedua, takut kena kejar anjing. Setuju tak? Setuju. Betul. Yang ketiga, takut gayat. Setuju tak? Setuju. Yang keempat, takut lemas. Betul? Ya. Tapi nombor lima ni paling paling takut hebat. Bercakap di hadapan ramai. Yang ini saya tak boleh terkencing. Setuju tak saya? Tapi kalau kita kuasai di sini, insyaAllah sentuhan perasaan jadi automatic, tuan-tuan. Automatic. Jadi kalau nak jadi king dalam segala aspek, terutama dalam bidang pemasaran, kena basic dia mudah. Saya pusing lah macam mana pun, di sini dulu. So siapa di sini hebat, insyaAllah yang lain tu kacang, kacang, kacang. Setuju? Dapat? So bermula dengan offline dulu. Kalau offline ni power, insyaAllah online kita pun power. Clear? Kalau kita rasa tak apalah zaman PKP ni bla bla online je lah, memang, tapi result takkan sama. Result yang penting ujungnya sale ni result. Setuju?
kena ada closing dia, betul? Sama juga dalam hukum, hukum atau rukun marketing, dia ada empat juga. Sama. Apa dia? Pertama prospecting, kedua presentation, ketiga power closing, keempat servicing. Empat benda ni, kitaran ni, saya suka kitaran ni, empat benda ni. Prospecting mungkin kita hebat, tapi presentation belum tentu kita hebat, betul? Ada orang buat prospecting hebat, dia punya lead hebat sampai beratus, beribu, ratus ribu, puluh ribu, betul? Tapi presentation out. Ada orang, dia kata aku ni tak ada bayar je, kalau ada bayar confirm aku close. Betul tak? Sebab dia kuasai presentation, tapi lead dia tak ada. Yes, ada orang ni setuju tak? Yes. Ada orang dia cakap 5 minit dia boleh close. 5 minit dia boleh close. Ayat closing dia ada. Ada orang dia present setengah jam tak close. Itu namanya pegawai perumahan awam. Awam. Pegawai penerangan perumahan. Itulah dia cerita tentang perumahan, tapi closing tak ada. Betul. Sebab apa? Benda ni kena kuasai dia. Dia kena belajar satu perkara, menguasai apa yang dia belajarkan, ada satu perkara lagi. Itu beza dia. Ya, jadi kita tengok pada kita punya kemahiran lah. So hari ini di sini tuan-tuan, kita mencipta kemahiran sebenarnya. Kalau dulu orang pelekeh, student-student yang duduk di sekolah konvensional, betul? Sebenarnya hari ini, kita patahkan balik, orang yang sekolah konvensional tu lebih independen, lebih berstatus dari segi kerjaya daripada orang akademik. Minta maaf cakap. Setuju tak? Dan tak tambah zaman PKP ni, betul? Sudahnya terbukti, yang siapa yang duduk vocational lebih terjamin masa depannya. Bukanlah kata akademik tak bagus, tak. Tapi saya rasa macam tu lah. Realitinya hari ni terbalik pula, betul? Kalau dulu nak duduk jadi manager bank, dia kena ada, apa dia, dia kena ada, mungkin sekurang-kurangnya diploma degree lah, degree ni. Betul? Baru boleh jadi manager. Sekarang manager bank dia cari, apa dia, siapa yang boleh buat hasil banyak, dia akan rekomen jadi branch manager. Setuju? Saya setuju banyak macam tu. Siapa next shareholder, dia paling top dalam saya punya group sale, dia akan naik lah duduk di syarikat. Buat apa saya dah, you are the master ke, you are the patient doctor ke, saya tak heran pun. Betul tak? Tak, saya cakap benda yang relevan dan ada logiknya di situ. Jadi saya berbalik kepada soalan, biasakan dengan offline dulu. Pilihan tiga perkara, offline, offline, offline. Kalau tuan-tuan tak buat offline, jangan cerita tuan-tuan hebat online. Belum cukup sempurna lagi online tuan-tuan tanpa offline. Sebab saya 12 tahun dalam offline. Sampai sekarang saya masih belum online lagi. Termasuklah soal hati dan perasaan. Ya, okay, clear? Harap terjawab. Okay, next soalan ada?